Kalau ciri-ciri kon nih. Ini namanya onde-onde. Ciri baru kemakan na. Acara baca doa. Tangan rantun reke nak kome perindah lampu. Ah. Kau dengar semua kau. Dulu yang Enak kira lo, kan nak pada pinjang lo lah. Nanti tengok kalau nak kau iya pada pinjang. Ini itu kan takalan nanti ini itu kan takalan ini. Iya, mengasuh kon lah sesi lagi. ini Bunda Mau kone peremborong.